السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل أقلة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن rahmatik, ya أرحم الراحمين Amma ba. Hadirin hadirat mukminin mukminat para pencinta al-Quran yang diberkati Allah Subhanahu wa taala kita lanjutkan bacaan kita dari juzuk yang kelima dari al-Quran seterusnya ialah surah an-nisa pada ayat ke-47 firman Allah Subhanahu wa taala أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم. Aunal ganahum kama lagana ashab al sabt, وكان أمر الله مفعولا. Salawat Allahul Azim. Terjemahannya ialah, Wahai orang-orang yang telah diberikan kitab, berimanlah kamu dengan apa yang telah kami turunkan, yang mengesahkan kitab-kitab yang ada pada kamu sebelum kami menyeksa dengan menghapuskan bentuk muka kamu yakni sehingga berubah menjadi rata tidak bermulut, berhidung dan bermata lalu kami menjadikannya sama seperti rupa sebelah belakangnya atau kami melaknat mereka sebagaimana telah kami laknat orang-orang dari kaum mereka yang melanggar larangan bekerja pada hari Sabtu. Dan ingatlah Amrullahi maf'ula Perintah Allah itu tetap berlaku Ayat ini tuan-tuan sepintas selalu kita mengetahui Allah Subhanahu wa taala tujukan khusus kepada ahli kitab. Dan dalam Al-Quran Al Karim terdapat beberapa ayat yang Allah Subhanahu wa taala memulakan penyebutan ayat tersebut dengan memanggil golongan ini secara khusus yaitu kadang-kadang Allah Subhanahu wa taala menyebutkan pada permulaan ayat dengan seruan ya ahlul kitab dan ya ahlul kitab ini disebutkan ataupun dimulakan pada lima ayat daripada al-Quranul Karim empat ayat daripadanya telah kita bahaskan pada surah Ali Imran dan satu lagi penyebutan ya ahlul kitab akan kita telusuri pada surah ini pada ayat ke-170 yang dimulakan dengan Ya Ahlul Kitab disebutkan lima kali. Empat daripadanya daripada surah Ali Imran dan satu daripadanya daripada surah An-Nisa. Dan kadang-kadang -kadang juga Allah Subhanahu Wa Taala memulakan penyebutan mereka dengan sebutan Qul Ya Ahlul Kitab. Iaitu tambahan Qul katakan sebelum seruan kepada Ya Ahlul Kitab. Adapun penyebutan sedemikian disebutkan sebanyak empat kali daripada Al-Quranul Al Karim. Tiga daripadanya dari surah Ali Imran dan satu penyebutan kuliah Ahlul Kitab pada suratul Ma'idah. Dan kadang-kadang juga Allah memanggil mereka dengan sebutan yang kita ceritakan pada ayat ke-47 surah An-Nisa Al ini. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan wahai orang-orang yang memiliki kitab. Ya ayyuhal ah, ah, ya ladzina utul kitab wahai sekalian orang-orang yang diberikan kitab. Dan inilah merupakan satu-satunya sebutan sedemikian dari Al-Quranul Al Karim. Tidak kita temukan penyebutan ya ayyuhal ladzina utul kitab melainkan pada ayat ke-47 dari surah An-Nisa. Dan telah kita sebutkan siapakah mereka yang diberikan kitab ini. Allah Subhanahu wa taala memaksudkan golongan Yahudi dan juga Nasrani. Golongan Yahudi yang paduan mereka ialah kitab uh, Taurat yang diturunkan kepada kepada kalimullah Nabi Musa alaihi salam. Seterusnya pelengkap kepada kitab Taurat ialah kitab Injil diturunkan kepada golongan Nasrani yang mana nabi mereka ialah Nabi Isa alaihi salam. Sama ada daripada patan kitab Taurah, begitu juga kitab Injil, akan Nabi akhir zaman yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagai bukti kebenaran Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti mana rasul-rasul sebelum baginda Maka Allah Subhanahu wa taala menurunkan sebaik-baik kitab iaitu Al-Quranul Al Karim. Allah memerintahkan mereka yang diberikan pengetahuan yang penting ini. Sama ada golongan Yahudi begitu juga Nasrani mereka diperintahkan untuk beriman dengan apa yang diturunkan kepada mereka yang telah mengesahkan apa yang ada pada mereka sebelum itu iaitu Taurat dan Injil. Perkataan aminu bima nazzalna berimanlah pada berimanlah kamu pada apa yang kami turunkan. Dinyatakan sifat al-Quran ini tuan-tuan ialah nazzalna, tidak disebutkan dengan anzalna. Kerana Al-Quran ini sifatnya turun secara berperingkat-peringkat kepada Nabi SAW. Pada penurunan kali yang pertama daripada Luhul Mahfud ke langit dunia, diturunkan secara sekaligus. Dan ia berlaku pada malam Al-Qadar. Tetapi setelah mana Al-Quran telah pun berada di langit dunia, diturunkan kepada umat manusia melalui Nabi terlebih dahulu, turunnya kepada Nabi SAW tidak secara sekaligus tetapi diturunkan secara sedikit demi sedikit berdasarkan peristiwa kepada Nabi berdasarkan perintah yang berlaku ketika itu, maka datangnya ayat Al-Quran menceritakan situasi yang berlaku kepada Nabi SAW. Lalu Al-Quran selama 23 tahun diturunkan secara sedikit demi sedikit kepada Nabi SAW. Lantaran itu Allah menyatakan, Nazalna diturunkan Al-Quran secara sedikit demi sedikit beransur-ansur. Dan Al-Quran ini musaddiqan lima ma'akum telah membenarkan apa yang ada pada kamu sebelumnya. Daripada kitab Taurat dan kitab Injil. Dan keperluan dan kewajipan kepada ahli kitab ini ialah mereka membenarkan Al-Quran. Membenarkan dalam erti kata apa yang telah pun disebutkan dalam kitab sebelumnya. Dan membenarkan segala apa keterangan yang Allah turunkan dalam Al-Quran Al-Karim mengesahkan dan juga membenarkan seratus peratus apa yang Allah Subhanahu Wa Taala turunkan daripada Al Quran yang kering. Lalu itulah perintah Allah. Beriman kamu dengan Al Quran yang kering. Dan sekiranya kamu tidak beriman, lalu Allah Subhanahu Wa Taala datangkan satu tahdid, satu ancaman, satu amaran yang begitu keras. Kalau tidak kamu beriman, lalu kamu kata Allah Subhanahu Wa Taala min qabli an natmisa wujuhan fanaruddaha ala adbariha sebelum kamu diturunkan seksaan dengan kamu tidak beriman kamu derhaka dengan al-Quran yang Allah turunkan tidak beriman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam kami menyeksa kamu dengan menghapuskan al-tams dan disebutkan seksaan yang boleh Allah timpakan pada mereka ialah min qabli an natmisa wujuhan fanaruddaha ala adbariha diseksa mereka itu dengan menghapuskan bentuk wajah mereka sehingga kan wajah mereka dalam keadaan rata tidak bermata tidak bermulut dan sebagainya sedangkan itulah wajah inilah yang menjadi keistimewaan manusia membezakan manusia dengan manusia yang lain dengan identiti rupa paras yang ada pada mereka menjadikan mereka makhluk yang terbaik kerana dengan rupa paras itulah menjadikan mereka lebih indah berbanding makhluk-makhluk Allah yang lain. Tetapi kalau mereka tidak beriman dengan Al-Quran itulah hukuman yang Allah Subhanahu Wa Taala akan timpakan pada mereka. Sehingga kan tidak ada bezanya wajah yang berada di hadapan dan wajah yang berada di belakang. Kita tahu bahawa belakang kepala kita tuan-tuan tidak ada wajah. Tidak ada manusia yang mempunyai mata, hidung dan mulut di bahagian belakang kepalanya. Lalu begitulah yang Allah akan jadikan pada golongan ahli kitab sekiranya mereka tidak beriman. Ayat ini tuan-tuan menjadi sebab seorang Rabbi Yahudi, seorang pendeta Yahudi bernama Ka'ab bin Ahbar. Ka'ab bin Ahbar merupakan seorang ulama di kalangan Yahudi. Bila mana dia membaca ayat ini lantas tanpa sedikit pun keraguan dia memeluk Islam. Dan Islamnya Ka'ab bin Ahbar ini berlaku pada zaman pemerintahan Sayyidina Umar radhiyallahu an. Kita sebutkan Ka'ab bin Ahbar tuan-tuan kerana setelah mana beliau beriman, kebanyakan kisah-kisah Israiliyat bahkan kebanyakan ahli tafsir menukilkan pandangan yang ditafsirkan oleh Ka'ab bin Ahbar ini. Seorang yang dahulunya pendeta di kalangan Yahudi lantas beriman dengan penuh amanah ilmu yang ada padanya maka dia mengaitkan al-Quran dengan kitab-kitab yang terdahulu dapatan-dapatan daripada kitab Taurat ataupun Injil kerana ayat ini merupakan satu ancaman keras dan Allah Subhanahu wa taala mengancam kepada golongan ahli kitab akan menukarkan wajah mereka kosong di bahagian hadapan seperti mana tidak ada rupa di bahagian belakang di kalangan ahli tafsir tuan-tuan memahami kalimah min qabli an naqmisa at kan dikosongkan wajah ini sama ada terdapat dua pandangan di kalangan ahli tafsir ada yang menyatakan ia merupakan satu ancaman yang berbentuk hakiki satu yang berbentuk hissi yang boleh dilihat bahawa apa yang disebutkan secara literal dalam al-Quran begitulah yang Allah Subhanahu wa jadikan maksudnya benar-benar mereka diubah rupa paras mereka dan ada juga di kalangan ahli tafsir menyatakan bahawa amaran Allah Subhanahu wa taala ini ialah hukuman yang bermutu maknawi. Tidaklah ditukarkan rupa paras mereka sehingga kita boleh melihat tetapi maksudnya hilangnya jati diri, kemuliaan dan maruah yang ada pada mereka. Dihilangkan mereka daripada ketiga-tiga perkara itu sehingga kan mana-mana bangsa manusia sekalipun merasa jijik kepada golongan ahli kitab yang tidak beriman dengan Al-Quran yang karim. Hilangnya rasa hormat, tidak ada kehebatan yang ada pada mereka. Dihilangkan secara maknawi. Tidaklah semata-mata mereka dihilangkan rupa bentuk wajah mereka. Tetapi secara maknawi ialah satu benda yang dilihat daripada hilangnya kemar dihilangnya kehebatan yang ada pada mereka. Lalu di kalangan ahli ilmu menyebutkan kedua-dua pandangan ini saling lengkap melengkapi antara satu dengan yang lain. Yaitu di dunia ini mungkin mereka tidak ditukarkan wajah mereka. Tetapi kebanyakan bangsa manusia selain mereka memandang hina akan golongan ini. Dan juga di hari akhirat mereka benar-benar akan dihukumkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan dihilangkan keseruhan wajah yang ada pada mereka sehingga tidak ada beza bahagian depan dan bahagian belakang kepala. Dan yang menyelamatkan mereka pada ketika itu, pada zaman Nabi SAW, kita lihat tidak ada golongan yang ditukarkan wajah. Disebabkan apa tuan-tuan? Disebabkan adanya sedikit di kalangan orang Yahudi yang beriman dengan Nabi SAW. Maka dengan sedikit bilangan ini telah menyelamatkan sebahagian besar daripada mereka di dunia tetapi di hari akhirat mereka tetap akan menanggung hukuman yang tidak terperi sakitnya di sisi Allah Subhanahu wa taala lalu itulah amaran yang Allah Subhanahu wa taala tegaskan sama ada hukuman mereka ialah dihilangkan wajah mereka atau mereka akan dijauhkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala kata Allah Subhanahu wa taala aw nal'anahum kama la'ana ashabu sabt kalau kamu tetap tidak beriman sama ada kamu ditimpakan dengan hukuman yang pertama tadi ataupun kamu akan dilaknat sepanjang kehidupan dunia. Lalu Allah membawakan permisalan bagaimana golongan di kalangan Yahudi, golongan yang hidup sebelum mereka dan juga golongan yang hidup selepas zaman Nabi Musa AS yang pernah kita ceritakan kisahnya dalam surah Al-Baqarah pada ayat ke-65 iaitu berkaitan dengan Ashabus Sabt. Ashabus Sabt tuan-tuan ialah sekumpulan Yahudi yang tinggal di pesisir pantai ataupun laut di Teluk Aqabah pada hari ini. Mereka memilih hari Sabtu sebagai hari rehat bagi mereka. Di sebalik pada asalnya Allah Subhanahu wa taala memberikan mereka pilihan menjadikan hari Jumaat itulah merupakan hari kemuliaan bagi mereka. Tetapi golongan yang suka meminta dari Allah Subhanahu wa taala pilihan yang lain lalu mereka meminta hari Sabtu. Hari Sabtu dinamakan hari rehat tuan-tuan kerana as-sabt itu sendiri bermaksud rehat. Tidak boleh untuk melakukan apa-apa perkara melainkan hanyalah ibadah pada Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana dalam ayat ke-9 surah An-Naba Al Allah mengumpamakan Sabtu itu sebagai satu kerehatan. Kata Allah wa ja'alna naumakum subata dan kami jadikan kepada kamu tidurnya kamu itu wahai manusia sebagai subata sebagai tempoh kerehatan bagi kamu. Lalu dengan keingkaran golongan Yahudi ini mengambil hari Jumaat sebagai hari yang mulia pada mereka, mereka meminta hari Sabtu diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala tetapi dalam masa yang sama hari Sabtu itu mereka tidak boleh melakukan sebarang bentuk pekerjaan yang berbentuk keduniaan hanya senyap mereka beribadah pada Allah. Dan bila mana mereka berada di uh, pesisir laut, kerja mereka ialah menangkap ikan. Allah memberikan ujian pada mereka di hari Sabtu itulah banyaknya ikan-ikan yang timbul di laut yang kemudian mengharap yang kemudian mereka mengharapkan ikan itu sebagai punca pencarian bagi mereka. Sedangkan hari Sabtu Allah Subhanahu Wa Ta'ala memerintahkan mereka untuk tidak bekerja. Tetapi mereka melakukan tipu helah ataupun ada di kalangan mereka yang benar-benar menangkap ikan pada hari Sabtu sedangkan ia merupakan larangan dari Allah SWT. Disebutkan dalam surah An-Nisa ini sepintas seluruh ashabu Sabt dan perinciannya nanti tuan-tuan kita akan huraikan pada surah Al-A'raf pada ayat 163. Dan kita sebutkan bagaimana hukuman yang menimpa kepada ashabu Sabtu ini terpecahnya mereka kepada tiga golongan ada golongan yang mengingkari perintah Allah yang kedua adanya golongan yang memberikan nasihat dengan sebenar-benarnya dan adanya golongan yang ketiga yang mendiamkan diri daripada kemungkaran mereka tidak melakukan larangan Allah tetapi dalam masa yang sama mereka tidak menasihati bahkan mengecam tindakan orang yang menasihati uh, golongan yang mungkar Lalu pada akhirnya tuan-tuan Allah menjadikan ashabus sabt dan golongan yang menderhakai Allah Subhanahu wa taala dengan tetap menangkap ikan di hari Sabtu walaupun ia merupakan larangan dari Allah. Boleh menangkap pada enam hari yang lain cuma hari Sabtu tidak dibenarkan bagi mereka. Tetap mereka menyelisihi perintah Allah Subhanahu wa taala lalu mereka ditukar menjadi kera yang hina. Dan kera ini hanya hidup selama tiga hari tidak sempat untuk beranak pinak lalu kemudian dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala dan ini merupakan kisah yang benar-benar terjadi dan diketahui oleh seben, diketahui dengan sebenar-benarnya oleh golongan Yahudi menjadikan satu pengajaran yang sangat penting bagi mereka lalu itulah yang Allah Subhanahu wa taala ingatkan pada mereka sekiranya mereka menyelisih Al-Quranul Al Karim sama ada dihilangkan rupa mereka atau mereka dilaknat oleh Allah seperti mana terlaknatnya nenek moyang mereka yang daripada golongan ashabus sabt dan akhirnya tuan-tuan Allah sebutkan setiap yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala benar-benar akan terlaksana wa kana amrullahi mafula adalah amrullah kan satu apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala benar-benar akan terjadi seperti mana pengakhiran surah yasin Allah menyatakan ildama amruhu Ida arada syai'an an, an yakuna lahu kun fayakun. Sesungguhnya apa saja amr, apa saja perintah Allah Subhanahu wa taala akan terjadi dengan mudah. Semudah Allah berfirman jadi, maka jadilah segala apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala yang berbentuk hukuman kepada golongan yang derhaka kepadanya. Wallahu taala a'la wa 'alam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم نوره وفتحه وبركاته ونعوذ بك من شر ما فيه ونعوذ بك من شر ما بعده اللهم إنا نعوذ بك من الكسل وسوء الكبر اللهم إنا نعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا حلالا طيبا وعملا متقبلا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته